boleh masuk orang dari negara ikut undang-undang ah. Majoriti warga Singapura yang masuk ke Malaysia telah maklum bahawa mereka tidak dibenarkan membeli minyak petrol RON 95. Biarpun mengetahui larangan tersebut, namun masih terdapat rakyat Singapura yang berdegil membeli RON 95 dengan berpura-pura bodoh, kononnya tidak mengetahui larangan tersebut. Di dalam video yang dikongsikan dapat dilihat, seorang lelaki warga Singapura dimarahi oleh orang awam kerana mengisi minyak menggunakan RON 95. Orang awam tersebut bukanlah mahu berlagak samseing, tetapi beliau cuba mempertahankan subsidi rakyat Malaysia daripada ditarah oleh warga asing. Apa? Ha? You Singapore, you si hijau. Apa saya si kuning? Apa oh? Apa 95? Kita dah baca kah? You masuk orang dari negara ikut undang-undang ah.